Hello guys, hari ini aku nak tunjuk cara untuk masak mi tarik segera mai mi minda peri sekari. Dan ini adalah bahan-bahannya. Mi tarik, telur, fish cake, sosis, daging, cili dan bawang putih ditumbuk halus. Kemudian masukkan minyak ke dalam periuk. Masukkan bahan yang ditumbuk tadi. Kalau nak lebih pedas, boleh letak lebih banyak cili lah. Okay, seterusnya kita masukkan fish cake. Kalau nak letak fish ball pun boleh. Kemudian kita letakkan daging. Daging ni dah masak ni, so kita boleh letak lambat pun tak apa. Kemudian kita masukkan air. Agak-agak lah, kalau macam 3 bungkus mi tu kita letak lebih kurang 3 setengah cawan air. Atau boleh juga nak letak 4 cawan air lah. Okay, kacau dan biarkan air melegak. Kemudian kita masukkan perencah mai mi minda kari. Letak ke semuanya lah, 3-3 paket serbuk kari mai mi minda. Biarkan mendidih. Kemudian kita masukkan mi tarik mai minda. Mi tarik mai minda ni kalau kita masak lebih lama lebih sedap guys. Mi dia sangat kenyal dan tidak mudah kembang. Kemudian kita seterusnya masukkan sosis. Sosis ni dia senang masak, so ujung-ujung pun tak apa . Dan akhir sekali kita masukkan telur lah. Ok, dah masuk telur, kita kacau perlahan supaya kuning telur tidak pecah. Ok, dah siap mai mi minda kari. Boleh try guys. Bye-bye.